5, 4, 3, 2, 1. Avoid. 5, 4, 3, 2, 1. Dodge. Avoid. Dodge. 5, 4, 3, 2, 1. Dodge. 1. Dodge. 5, 4, 3, 2, 1. Avoid. Dodge. 5, 4, 3, 2, 1. Dodge.
Avoid. Damn. 5, 4, 3, 2, 1. Dodge. Dodge. 2, 1. Dodge. 5, 4, 3, 2, 1.